Seorang penyelam tebing menyelam di tebing 85 kaki di atas air. 85 kaki di atas air. Jika laju menegak awal penyelam ialah negatif 5 kaki per saat, dia akan ke bawah. Jadi mereka memberitahu kita di sana 5 kaki per saat ke bawah dan pecutan graviti ialah negatif 32 kaki per saat kuasa 2. Atau 32 kaki per saat ke bawah. Jadi ia bermakna selepas beberapa saat anda bergerak 32 kaki per saat lebih laju dalam arah menurun. Berapa lamakah penyelam itu di udara sebelum memasuki air? Jadi mari hanya tetapkan pemboleh ubati untuk menjadi apa yang kita mahu selesaikan. Iaitu berapa lamakah penyelam di udara. Biar saya tuliskan masa di udara. Masa di udara dan kita mempunyai halaju awal penyelam di sini. Halaju menegak awal dan itulah yang kita kisahkan. Kita hanya kisah mengenai apa yang terjadi arah atas dan bawah arah menegak. Jadi halaju awal kita ialah negatif 5 kaki per saat. Sekarang 5 kaki per saat. Sekarang, berapakah laju penyelam itu apabila dia memasuki air? Betul-betul apabila dia memasuki air. Berapakah laju akhir penyelam itu? Dia akan bermula di negatif 5 kaki per saat. Jadi, ia akan menjadi negatif 5 kaki per saat. Itulah laju awalnya. Dan setiap saat yang berlalu, dia akan menjadi negatif 32 kaki per saat lebih laju selepas setiap saat dia memecut ke bawah dalam kadar itu. Jadi, jika anda darabkan masa pecutan, itulah berapa banyak halaju yang meningkat. Jadi, ia akan menjadi halaju awal tolak 32 kaki. Tolak 32 kaki per saat kuasa 2. Itulah masa pecutan kali dengan masa dia di udara kali T ini. Jelaslah ini akan menjadi dalam saat. Jadi kita mempunyai 1 saat per saat kuasa 2. Anda hanya akan mempunyai saat di penyembut. Jadi anda akan mempunyai kaki per saat dan kaki per saat semua unit berfungsi. Tetapi harap-harap ini masuk akal. Dia bermula dengan bergerak ke bawah pada 5 kaki per saat. Negatif memberitahu anda arahnya ialah menurun. Jadi dia bergerak ke bawah pada 5 kaki per saat. Jadi selepas 1 saat dia akan bergerak 37 kaki per saat menurun. Selepas 2 saat dia akan bergerak 32 kali 2 ialah 64 tambah 9, 64 kaki per saat menurun. Jadi ini ialah halaju akhir dia. Jadi berapakah halaju purata dia? Jika halaju awal dia ialah negatif 5 kaki per saat, halaju akhir dia ialah ini. Ini ia adalah perhubungan linear. Di setiap saat yang berlalu, linear meningkat atau menurun. Jika anda mahu melihat ia sebagai nombor negatif. Jadi halaju purata hanya akan menjadi purata kepada dua nilai ini. Kita belajar banyak fizik di sini. Tetapi ini akan tetapkan kita tentang dengan persamaan kuadratik yang cantik yang boleh digunakan dalam formula kuadratik. Jadi purata halaju kita akan menjadi purata kepada dua halaju itu. Jadi ia akan menjadi, dan saya akan langkau unit sekarang, ia akan menjadi negatif 5 tolak 5. Tolak 32T. Tolak 32T. Semua itu per 2. Saya hanya mempuratakan dua benda ini. Itulah halaju awal saya. Itulah halaju akhir saya. Saya hanya mengambil purata kepada dua ini. Jadi ini akan bersamaan dengan berapa? Ini ialah negatif 10. Tolak 32T. Per 2. Iaitu bersamaan dengan negatif 5. Tolak 16T. Saya hanya membahagikan semua dengan 2. Jadi ini ialah halaju purata saya. Sekarang, kita boleh gunakan jarak ringkas kita yang bersamaan dengan kadar kali masa.
Sekarang, berapa jarak dia mengembara dalam situasi ini? Dia menyelam di tebing 85 kaki di atas air. Jadi, jarak dia akan menyelam ialah 85 kaki. Dia bermula 85 kaki di atas air. Tapi jarak dia menyelam, dia akan bergerak 85 kaki ke bawah. Jadi jarak dia akan mengembara ialah negatif 85 kaki. Kita gunakan negatif untuk menurun, kita gunakan positif untuk menaik. Dalam semua dalam masalah ini ialah berlaku dalam arah menurun. Jadi negatif 85 kaki akan menjadi bersamaan dengan halaju purata. Tapi kita baru saja selesaikan halaju purata. Ia adalah benda ini di sini. Itulah halaju purata. Jadi ia akan menjadi, biar saya warnakan dengan warna yang berlainan. Biar saya warnakan ini dalam biru. Halaju purata ialah negatif 5 tolak 16 T. Itulah halaju purata kita. Halaju purata. Dan kemudian kita nak daratkan ia kali masa. Ini ialah halaju kita, kadar kita. Saya campurkan warna. Ini ialah kadar kita. Dan kemudian kita nak daratkan ia dengan masa. Jadi kadar masa kali ialah bersamaan dengan jarak yang dilalui. Mari selesaikan untuk T. Dan kita akan langkau unit buat masa sekarang kerana itu akan menghalang perjalanan pembelajaran. Jadi kita mempunyai negatif 85 ialah bersamaan dengan, apabila kita mengedati ini, kita mendapat negatif 5T tolak 16T kuasa 2. Sekarang kita boleh menambah 85 di kedua-dua belah persamaan. Mari tambahkan 85 di kedua-dua belah. Dan kita tinggal dengan kosong ialah bersamaan dengan, mari susun ini. Jadi kita akan mendapat negatif 16T kuasa 2 tolak 5T tambah 85. Jadi ini secara dasarnya ialah persamaannya. Jika kita selesaikan untuk T, kita akan tahu berapa lama dia berada di udara kerana kita telah menggunakan kesemua halangan lain. Jadi ini ialah persamaan kuadratik terus. Jadi kita boleh gunakan formula kuadratik di sini. Jadi ia akan menjadi negatif B. Sekarang apakah B? B di sini ialah negatif 5. Jadi negatif B iaitu negatif 5 tambah atau tolak punca kuasa 2 B kuasa 2. Negatif B kuasa 2 ialah 25 tambah 4 kali A iaitu negatif 16 kali C iaitu 85. Semua itu per 2 kali A. A ialah negatif 16. Jadi 2 kali itu ialah negatif 32. Jadi masa ialah bersamaan dengan positif 5. Betul? Negatif-negatif 5 ialah positif 5. Tambah atau tolak punca kuasa 2. Kita mungkin mahu mengeluarkan kalkulator kita untuk itu. Mari lihat, mari nilai ini. Jadi kita mempunyai negatif dan negatif. Jadi dua itu akan dipangkah. Mari letakkan kalkulator saya di tepi sebentar. Jadi kita mempunyai negatif di sini dan kemudian kita mempunyai negatif. Jadi dua ini akan dipangkah. Jadi ia akan menjadi 25 tambah 4 kali 16 kali 85. Jadi mari selesaikan apakah itu. Jadi kita mempunyai 25 tambah, saya akan letakkan kurungan di sini, 4 kali 16 kali 85 ialah bersamaan dengan, jadi kita mendapat 25 tambah 4 kali 16 kali 85 ialah bersamaan dengan 5,465. Dan kita boleh mengambil punca kuasa 2 ini. Jadi mari ambil punca kuasa 2 ini dan kita mempunyai 73.9. Mari kekal dengan 73.9. Jadi ini akan menjadi bersamaan dengan, biar saya padamkan ini di sini. Ini akan menjadi bersamaan dengan
kita sudah fikirkan berapa punca kuasa 2. Ya, kita hanya menilai ini. Biar saya padamkan ini di sana. Ini akan menjadi bersamaan dengan tambah atau tolak 73.9. Semua itu per negatif 32. Sekarang kita boleh tambah 73.9 dan kita boleh menolak 73.9. Tetapi apa akan terjadi jika kita tolak 73.9? Sebenarnya mari fikirkan tentang ini sebaik-baiknya. Mari lakukan kedua-dua ini. Jadi dua gabungan, jadi dua kemungkinan untuk T ialah kita mempunyai 5 tambah 73.9 iaitu 78.9, semua itu per negatif 32. Itu ialah satu kemungkinan untuk T. Yang lagi satu ialah 5 tolak 73.9. Dan mari lihat berapakah 73.9 tolak 5. Itu ialah negatif 68.9. 73 tolak 5 ialah 68. Tukarkan negatif. Jadi ia ialah negatif 68.9. per negatif 32. Dalam kes ini negatif pangkahkan. Jadi yang mana satu bolehkah kita guna kedua-dua masa ini? Yang di sini akan menjadi nombor negatif dan kita tidak mahu masa negatif. Ia sudah pasti jumlah masa positif dia di udara. Masa negatif adakah kita pergi balik ke masa, siapa tahu. Jadi kita tidak boleh gunakan walaupun yang itu. Jadi masa di udara akan menjadi ini. 68.9 bahagi dengan 32. Jadi mari fikirkan apakah itu. Jadi ia ialah 68.9 bahagi dengan 32 ialah bersamaan dengan 2.15 saat. Jadi masa dia di udara akan menjadi 2.15 saat. Dan kita selesai.